Dengan harganya yang tak bangsawan sangat berbanding dengan yang kotak dia besar. Buka. Ketat. Alright. Ni dia. Keluarkan ni dulu. Jom kita lihat apa isi di dalamnya. Bentuk kayu. Bentuk kayu. Cantik finishing bentuk kayu. Ni nylon tapi nampak macam besi. Okey. Sebelum tu kita keluarkan apa yang ada kat sini. So, yang ni dia ajar cara besi. So, di dalam ni ada mekanisme besi, yang ni pun besi. So, memang dia cukup solid lah, berat. Dan ada apa lagi? Okay. Kan cover ni dia dah duduk dalam ni lah. Okay. Bateri dah masuk kat sini. Dan sekarang perhatikan di sini. Okay. Biasa kalau kita dah masukkan bateri, kita boleh fire. Betul? Walaupun memang ni safe lah. Kalau safe dia tak boleh tekan. Kalau semi dia. Alright. So kita test FPS dia. Masukkan gearbox. Sekejap lah. Mana gearbox saya? Ada. Okay, takpe. Botol gearbox dah hilang. Okay. So kita pakai yang ni. Memang gearbox standard size 7x8mm. Masukkan seperti biasa. Magazine ni consider besar lah. AK punya magazine memang semua besar-besar. Okay, sorry, ada phone masuk. So, dia tertenggala sikit. Alright, gearbox 7x8mm. Tekan memang dia akan pecah. Menunjukkan ini adalah gearbox yang tak bahaya. Alright. Okay, kita start balik. Oh no. Nah ni. Masukkan magazine AK macam ni. Masukkan sebelah sini dulu. Baru anda klik ke belakang. Sekali lagi. Masukkan sini dulu. Masukkan macam ni, tolak daripada belakang. Nampak? Okey. Ni tak jadi ni. Betul-betul. Ada bunyi clip. Kalau anda masukkan secara selari macam ni. Macam ni. Memang tak boleh nak masuk. Dia clip belakang tapi depan pula longgar. So memang kena masukkan hujung ni dulu. Bahagian kiri lah ni. Kiri dulu. Baru masukkan kanan. Okey. So, tarik. Kalau tak tarik, tak boleh shoot. Tarik dulu. Okey. Dia tak ada Mac Prime ya. Okay, kita try dengan
Okey, jom kita test FPS dia. Sekarang ni dalam keadaan semi. 239. Ya. 1.1. 229. Okeylah, lepas 200 kalau 1.1 ni memang best lah. 224 kalau 1.1. Dua, tiga, enam, hey, best lah weh. Bukan macam diklaim oleh pengeluar. Okay, wow. 257. Betul dia ni. 239. Tinggi lah FPS. Oh, nampak. Oh, anda tak nampak lah dia. Anda tak nampak kan? Tak apa, tak apa. Kita habiskan. Tengok, ni rajin je dia bergerak. Hush, banyak sangat lah dia bawa dia. Tak apa. Ha. Alright. Sampai sini sajalah saya rasa. Alright, ini dia AK 47 daripada RX Rang Siang. Kalau saya nak bagi